guys, okay, hari ni aku nak buat unboxing GoPro Hero 7 yang aku baru dapat. Okay, ni dia. Ni apa ni? Keluarkan dulu. Kita keluarkan dulu, tengok apa yang ada. Banyak orang. Kita unboxing ni dulu. Tengok apa benda. Ni GoPro lanyard. Lanyard. Yang benda ni aku nak faham ni port kot. Tripod. Ni tak ada letak kamera kan. Apa benda ni? Tak tahu lah aku. Ni tak kamera ni. Ni ada port ni. Okay, ini dia bagi kalau tak kamera. Okay, nice. Okay, boleh letak kamera. Okay. Ini head strap. Kalau nak lari lautan ke, nak buat running ke, tak ke kepala boleh juga ni. Tak basikal tak boleh lah, basikal ada helmet. Ni tak untuk buat hiking ke, untuk apa, running ke, nak jalan-jalan ke kan, malah nak pegang boleh kot. Ni head strap. Ni dia punya ni. Ni chest strap. Chest strap letak kat ni, letak kat chest. Ni berguna kat ni. Waktu nak pakai naik basikal kan, tadi ni motor ke. Okay kan ni. And last but not least, tripod. Tripod ni dibagi monopod tripod lah. Dia boleh 3 ya, dia boleh gerak macam ni. Macam ni. Dia panjang. Nampak? Dia boleh bengkok-bengkok. Good. Dia punya barang dia. Okay, ni dia. Yang paling penting sekali. Tada! Siap pack tu. Siap pack tu. Baik lah. Saya nak beli casing lain ni. Nah, ni dia. GoPro Hero 7. Aku belum try lagi. Baru dapat. Nanti aku nak try lah. Aku nak try ride ke, try run ke dulu dengan ni. Ni dia punya casing. Kalau nak letak dekat basikal ke, letak dekat motor ke, dapat sekali lah. Ni dia punya mount dia. And this charger. Okay. Mana buka ni? Macam ni buka ni. Bateri kat mana weh?
Okay, aku tak ambil review lagi. Nanti aku nak pakai sebulan, nanti aku review balik lah. Oh, ada lagi satu memory card. Dia bagi brand Lexa. Okay lah. Okay guys, aku out dulu. Nanti aku dah pakai sebulan, nanti aku review balik lah. Okay, jangan lupa subscribe dan tekan butang like. Thank you guys.